Assalamualaikum, salam sejahtera. Kita bertemu kembali di dalam MA Channel. Seperti biasa, anda bersama saya, Muhammad Azuruddin bin Syahuddin, pensyarah di Politeknik Podison. Okey, dah lama saya tak keluar untuk buat sebarang konten baru bagi channel ini. So, untuk konten kali ini, saya akan sentuh berkenaan dengan persediaan pasukan Olimpik Malaysia bagi menghadapi Tukan Olimpik Tokyo 2020-2021 yang akan dilangsungkan pada 23 Julai 2021. Pelik sikit kan? Olimpik Tokyo 2020 tapi dilakukan pada 2021. Ini disebabkan seperti yang kita maklum, pada tahun 2020, dunia dilanda pandemik. Okey, so untuk konten ini saya akan sentuh atlet-atlet Malaysia yang terlibat di dalam acara di sukan Olimpik. Untuk maklumat anda semua, terdapat 33 jenis sukan yang dipertandingkan di dalam sukan Olimpik. Daripada 33 jenis sukan tersebut, terdapat 339 acara sukan yang dipertandingkan. Dan untuk maklumat anda semua, daripada 33 jenis sukan yang dipertandingkan, Malaysia menyertai 9 jenis sukan yang ditawarkan tersebut. Dan daripada 9 jenis sukan, terdapat 10 acara yang disertai oleh atlet Malaysia. Ha, kenapa 10? Kita uh, join 9 acara. Ha, seperti yang mana maklum, untuk sukan renang terdapat dua jenis sukan, dua acara sukan iaitu acara terjun dan acara akuatik. Okey, kita tengok kepada atlet-atlet yang akan membawa cabaran Malaysia dan misi pingat emas pertama Malaysia di sukan Olimpik. Jom. Ini adalah logo untuk Tokyo 2020 dan maskot bagi kejohanan Olimpik ataupun temasya Olimpik yang akan datang. Okay berikut adalah senarai-senarai atlet dan acara ataupun jenis sukan yang akan disertai oleh atlet Malaysia. Dan seperti yang saya nyatakan tadi, saya sasarkan yang akan membawa cabaran Malaysia ke peringkat lebih tinggi adalah daripada acara basikal. Sebab seperti yang kita maklum, Azizul Hasni Awang adalah merupakan antara contender ataupun pencabar yang digerungi ni bagi acara kirin dan sprint ataupun acara pecut. So kita tengok lebih detail bagi acara basikal seperti yang telah saya nyatakan awal tadi pada saya secara peribadi Azizul Hasni Awang adalah merupakan sandaran utama bagi kontijen negara untuk gapai pingat emas pertama bagi kontijen negara untuk so, oleh PL lepas di Rio Azizul agak sedikit kurang bernasib baik kerana bersorangan masa acara final dan seorang lagi cycling yang akan menemani Azizul bagi acara kiri dan pecut lelaki adalah Muhammad Syafir Daw Syarum yang pada hakikatnya sekarang ni pun dia tengah mencapai peak performance yang diperlukan bagi menghadapi termasya Olimpik yang bakal tiba. Okey, kita tengok acara yang seterusnya yang merupakan acara tradisi yang akan disertai oleh atlet Malaysia iaitu acara badminton. Dan badminton ni memang merupakan acara wajib yang akan disertai oleh kontingen negara dan merupakan satu-satunya acara yang tidak mengecewakan untuk membawa pulang pingat bagi kontijen negara. Dan untuk badminton, bagi persorangan lelaki, kita akan diwakili oleh jago negara yang baru saja memenangi All England pada tahun ini. Beliau merupakan Lizzie Jia. diharap beliau dapat memberikan persembahan yang terbaik untuk mencapai sesekurang-kurangnya ke semifinal pada temasya kali ini. Jika tidak silap daripada apa yang saya baca, melalui undian yang telah dilakukan, beliau akan menghadapi cabaran yang agak sengit di peringkat suku akhir. Selain daripada itu, untuk perserangan wanita, kita diwakili oleh Sonia Chia yang mana pada temasya yang lepas, pencapaian beliau hanya pada peringkat kumpulan saja. Jadi harap untuk temasya kali ini, beliau dapat memperbaiki pencapaian beliau pada kejohanan yang lepas. Dan untuk beregu lelaki, kita diwakili oleh beregu muda iaitu Aaron Chia dan So Wu Yi. Jika kita imbau, prestasi pada tahun ini agak tidak stabil, turun naik. Tapi diharap untuk termasuk Olimpik dapat sekurang-kurangnya mara ke suku akhir ataupun separuh akhir. Dan jika ke separuh akhir, diharap dapat sekurang-kurangnya menyumbang ingat gangsa untuk kontijen negara. Untuk bergu wanita, kita diwakili oleh Chow Meng Kuan dan Li Meng Yen. Ini pun adalah merupakan bergu muda bagi kontijen negara. Bergu wanita yang agak muda dan merupakan termasuk Olimpik pertama bagi pasangan regu ini. Dan kalau ikut persembahan dan prestasi semasa, saya sasarkan kemampuan mereka paling tinggi pun pada peringkat suku akhir. Ha, itu pun rasanya kalau dah terbaik lah itu kalau dapat sampai ke suku akhir. Selain daripada itu, kita ada juga Cham Pensun Go Li Wing yang akan menyertai bergu campuran bagi acara badminton dan pasangan ini adalah merupakan pemenang pingat perak pada Olimpik Rio 2016. Jadi harap untuk Temasha kali ini Mereka dapat memberikan yang terbaik Sebab jika diperhatikan pada umur Untuk kedua pasangan bergu campuran ini Agak sedikit berusia Dan kemungkinan antara Temasha Olimpik yang terakhir untuk pasangan ini so diharap sekurang-kurangnya Dapat mara ke separuh akhir Dan seterusnya membawa pulang Sekurang-kurangnya pingat gangsa Untuk kontinjen negara Seterusnya kita tengok pada acara terjun Ini pun antara acara yang akan menyumbang pingat untuk kontingen negara di mana pada semasa yang lepas, kita memenangi pingat bagi acara terjun ini. So, untuk 10 meter platform individu, ini merupakan acara wajib bagi kontingen negara. Kita akan disertai oleh dua penunjuan hebat negara iaitu Chong Jun Hong yang merupakan juara dunia pada 2017 dan kita ada juga Pandalila Rinong yang merupakan pemenang pingat emas bagi GP Final bagi kejohanan terjun anjuran FINA. Selain daripada itu, untuk 10 meter platform Syed Irama ataupun Synchro Women, ini merupakan acara yang turut disertai pada temasya yang lepas. Kita akan diwakili oleh pasangan Leong Man Yi dan Pandalila Rinong. Pasangan ini merupakan pasangan yang berpengalaman dalam acara ini. Sementara untuk Leong Man Yi, kemungkinan merupakan temasya Olimpik yang terakhir untuk beliau disebakan oleh faktor usia dan jika tidak silap saya umur beliau sekarang pun dah 32 tahun. So diharap pasangan ini dapat memberi yang terbaik dan AB boleh dapat sumbangkan pingat untuk kontinjen negara sebab pada GP Diving FINA pada tahun ni performance untuk mereka agak baik. Nak kata terlalu top sangat tak ada tapi nak kata average pun tidak cuma ada ketika dia akan peak dan ada ketika dia akan so-so je. So, dia harap paling tidak boleh menyumbang sebutir pingat untuk kontingen negara. Selain daripada itu, untuk acara 3 meter pampat anja wanita, kita akan diwakili oleh Nur Dabita binti Sabri dan Eng Yan Yi. Dan untuk dua penerjun ini, saya sasarkan paling tidak menduduki top 5 untuk Olimpik kali ini. Okay, kita tengok pada acara memanah untuk acara memanah, acara yang kerap disertai oleh kontingen negara tapi agak kurang bernasib baik untuk menyumbang pingat bagi kontingen negara. So, untuk memanah, kita akan diwakili oleh Khairul Anwar Muhammad bagi acara Recurve Individu dan bagi acara Recurve Individu Wanita, kita akan diwakili oleh Shakira Mashaik. dan beliau adalah merupakan atlet muda yang akan mewakili negara bagi acara memanah Recurve Individu Wanita. Jadi kita tengok kepada acara golf, ah, mesti ramai tak jangka golf pun ditawarkan di Olimpik eh. Dan untuk golf kita akan disertai oleh seorang bagi acara individu lelaki dan seorang bagi individu wanita. Dan dua-dua golfer yang akan mewakili Malaysia bagi acara golf adalah golfer profesional yang berkelana di Eropah. Bagi acara lelaki kita akan diwakili oleh Gavin Kyle Green pada Olimpik lepas jika tidak silap saya pun dia mewakili Malaysia untuk acara golf tapi kurang bernasib baik dan bagi acara wanita kita akan diwakili oleh Kelitan yang merupakan antara sensasi golfer Malaysia pada ketika ini dan beliau jika tidak silap saya menyertai jelajah LPGA kalau tidak silap saya Ladies Professional Golf Association ah ha, itu cakap saya dan beliau menyertai jelajah tersebut seterusnya bagi acara menembak acara menembak pun agak familiar oleh disertai oleh kontinjen negara tapi kurang bernasib baik untuk menyumbang pingat bagi acara ini dan untuk acara menembak kita akan diwakili oleh Nur Suryani Taibi bagi acara rifle 50 meter 3 posisi wanita dan bagi acara sukan olahraga kita akan diwakili oleh Lee Hapwe bagi acara lompat tinggi jika mengikut persembahan semasa beliau agak sukar untuk menembusi peringkat akhir acara eh, di Temasha Olimpik Club tapi apapun kita harap yang terbaik daripada beliau. Kerana pada tahun ini beliau tidak dapat menyertai acara-acara uh, olahraga jemputan yang banyak secara langsung memberi kesan kepada persembahan beliau pada Olimpik ini. Dan untuk acara olahraga wanita kita akan diwakili oleh Azri Nabila Alias bagi acara 100 meter wanita. Dan beliau adalah merupakan salah seorang pemenang acara pecut di Sukma dan merupakan olahragawati bagi Johan Sukma tersebut. Seterusnya bagi acara perahu layar, ini pun antara sukan yang kerap disertai oleh atlet Malaysia tapi macam saya cakap sebelum inilah agak kurang bernasib baik untuk menyumbang pingat bagi kontinjen negara. Atlet pertama adalah Nur Syazri Muhammad Latif bagi acara laser radial lelaki. kalau tak silap beliau pernah viral ataupun gempak sekejap berkenaan dengan suit bagi acara pelayaran ni yang mendapat tajaan dan harga suit tersebut agak tinggi. Dan untuk acara International 470, saya pun tak tahu apa acara ni. Kita akan disertai oleh Nuraisyah Jamil dan Juni Kamariah Nur Jamali. Bagi acara renang, ni pun sukan yang kerap kita sertai dan pencapaian terbaik bagi skor renang di Olimpik adalah perenang Malaysia berjaya masuk ke peringkat akhir ataupun saringan akhir di temasya Olimpik. Menampingat mena pingat tak dapatlah susah sikit acara renang sebab melibatkan fizikal. So, untuk renang yang pertama kita akan diwakili oleh Wilson Sim bagi acara 700 meter dan 400 meter gaya bebas lelaki. Dan perenang yang kedua, untuk so, renang dua perenang saja yang akan mewakili Malaysia. Kita akan diwakili oleh P. Jing En bagi acara 100 meter dan 200 meter kuat lentang wanita. Dan acara yang kesembilan yang akan disertai oleh kontijen negara adalah ginastik artistik. Yang pertama kita akan diwakili oleh sensasi ginastik Malaysia iaitu Farah N. Abdul Hadi bagi acara Orang Wanita. So, diharap beliau dapat sekurang-kurangnya mara ke peringkat akhir bagi acara ini. Seorang lagi gimnas negara yang akan mewakili Malaysia bagi acara ginastik artisti adalah Jeremiah Low bagi acara All Round Lelaki. Okay, aa, itu saja atlet-atlet yang akan mewakili kontijen negara mengibarkan bendera jalur gemilang di Temasya Olimpik Tokyo 2020 yang akan berlangsung pada 23 Julai 2021. So, diharap sasaran untuk membawa pulang pingat emas pertama dapat direalisasikan pada Temasya Olimpik Tokyo 2020. Dapatlah kita mendengar lagu Negaraku berkemenang di bumi Tokyo pada Temasya Olimpik kali ini. Okey, dah tengok kan senarai atlet yang akan membawa cabaran ataupun mengibarkan jalur gemilang di Temasya Olimpik Tokyo 2020. Okey, so kita berharap untuk Olimpik kali ini dapatlah kita mendengar lagu negaraku berkumandang di bumi Tokyo ataupun atlet atau kata lain kita mencapai sasaran pingat emas pertama bagi Malaysia. Ini kerana daripada acara yang aa, saya senaraikan tadi, saya boleh sasarkan sama ada basikan melalui Azizul Hasni untuk sekurang-kurangnya mara ke final acara kirin ataupun acara acara pecut. So sama-sama kita doakan supaya atlet kita berjaya di Tokyo nanti. Okey, itu saja daripada saya. Pada mereka yang baru tonton channel saya ini jangan lupa untuk tekan butang like, subscribe dan juga dan juga jangan lupa tekan butang loceng. Okey? So itu saja daripada saya untuk konten kali ini. Semoga kita bertemu lagi dalam konten-konten yang akan datang yang akan terdapat dalam MN channel ini. Sekian daripada saya. Assalamualaikum. Jumpa lagi.